Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali lagi bersama saya Dr. Syed Ayub Syed Mustafa Al-Qudri. Hari ini dalam ruangan Tanya Dr. Syed. Dan hari ini saya dapat banyak betul soalan tentang topik yang nak disampaikan pada hari ini, iaitu lebih kepada jangkitan coronavirus yang semua orang tengah bercakapkan. News melibatkan ekonomi, melibatkan garis dasar kerajaan dan sebagainya lah. Tapi saya tak nak sentuh yang itu. Tapi hari ini saya nak sentuh sebenarnya tips bagaimana nak tingkatkan daya ketahanan tubuh dan apa cerita sebenarnya, bagaimana anda nak lawan ataupun nak cegah daripada jangkitan coronavirus ini. Terlebih dahulu saya nak tanya anda semua, faham tak apa beza virus dan bakteria? Sebab dalam bahasa Malaysia atau bahasa Melayunya kita panggil kuman, kan? Kuman. Tapi kuman tu yang menyebabkan penyakit lah. Tapi dia ada dua perkara besar tu antara virus dan bakteria. Right? Kita tahulah, ya, bakteria ni adalah jenis sejenis kehidupan yang ada sel. Maksudnya dia ni ada membran, ada kulit selnya, dalam tu ada bahan-bahan tertentu, kemudian dia akan bercambah, kan? Mana dia akan membiak dengan membahagi. Dan kuman ni atau bakteria ni, okey, dia ada yang bakteria baik, ada yang bakteria jahat. Tapi apa benda pula virus ni? Okey, sebenarnya virus ni ayatnya datang daripada perkataan Latin, maksudnya poison, racun lah, kan? So virus ni dia adalah cuma partikel DNA dia. Right. Partikel DNA ni yang mana dia tidak boleh membiak kalau dia tidak menjangkiti host dia. Host ni maksudnya sel tubuh badan kita lah. Maksudnya partikel tu dia masuk dalam badan kita ikut hidung, ikut sentuhan dan sebagainya. Dia masuk dalam sel, kemudian dia akan ubah apa nama kita punya DNA dalam sel tu, dan dia akan membiak di dalam sel tu sehingga satu hari nanti sel tu musnah dan dia akan membebaskan lebih banyak partikel-partikel virus yang akan menjangkiti sel-sel yang lain dan membiak. Dan selalunya virus ni dia memang halus, dia halus sangat, dan dia ni dia memang tak boleh membiak sendiri. Okey, macam saya katakan tadi, dia memerlukan host. Dia bukanlah satu sel, tetapi dia adalah partikel. Right. So, sebab itu virus ni dia tak boleh guna antibiotik. Setengah orang ada juga setengah pesakit yang tanya saya, boleh tak kita bunuh virus nak cegah ni, kan? Makan antibiotik? Tak boleh. Antibiotik ni untuk bunuh bakteria, bukan virus. Dan virus adalah setengah-setengah yang kita dah jumpa antivirus, tapi untuk corona ni tak ada lagi kot, kan? Walaupun dah dikatakan boleh di China sekarang, ada seorang pesakit yang digunakan jenis antivirus yang digabungkan dengan rawatan HIV. Adalah ya, bahan-bahan tertentu yang saya jangkakan sangat-sangat mahal. Sebab tu sekarang satu dunia sekarang mencari kaedah bagaimana mencipta vaksin, ya. Vaksin iaitu untuk membolehkan badan kita sendiri melawan virus tersebut. Okay, right. So macam saya katakan, virus ini dia ni sebabkan dia ni partikel. So apabila dia menjangkiti DNA host dia ataupun DNA perumah dia, host tu perumah, okay, DNA perumah dia, so dia mudah berubah bentuk. Dan ini pun satu cabaran lagi pada dunia sains perubatan untuk mengatasi jangkitan tersebut. Dan kita tahu di China sekarang keadaan boleh saya katakan kritikal, kerana didapati jangkitan itu berlaku terlalu cepat. Sampaikan sekarang dikatakan 6,000 orang dah disahkan mengalami masalah coronavirus tadi, dan menyebabkan lebih daripada 130 kematian di China. Okay, dan juga ini sedang merebak ke seluruh dunia. Okay, right.
So ini yang kita bimbang sebab dia cepat biak. Tetapi alhamdulillah, alhamdulillah yang saya baca, mereka dah jumpa genetic code particle virus coronavirus tadi, dan sekarang sedang saintis sedang berlumba untuk mencipta vaksin. Okay, right. So kat depan virus tadi, sana saya tertarik nak katakan, kat depan virus corona tadi dia tulis novel. Novel ni saya rasa daripada perkataan French code nouvelle, maksudnya baru. So ini adalah strain ataupun particle strain yang baru, yang memang dunia tak pernah berhadapan. So kita pun tak tahu macam mana nak atasi. So sekarang kita dalam saintis berusaha sedaya upaya untuk nak mengatasi ini. So sekarang ni kalau tanya saya betul-betul macam mana nak rawat end coronavirus ini, novel coronavirus ni, memang dunia pun masih tertanya-tanya. Tapi bagaimana nak buat? Bagaimana yang nak buat? Right. So sekarang yang penting ya, daripada kita nak rawat, ialah kita nak elakkan, kan? So nak elakkan, of course, elakkan apa? Elakkan daripada pergi ke tempat yang tak selamat tu lah. Maksudnya elakkan pergi ke tempat-tempat yang banyak pelancong-pelancong asing, tumpuan pelancong, ataupun negara yang kita tahu memang ramailah, Cina lah tu kan, okay, yang ramai ada jangkitan tu. Itu first kali ada, memang elakkan daripada pergi ke sana. Okay, right. Nombor dua, macam apa yang perlu elakkan, ialah elakkan jangkitan tersebut. Bagaimana nak elakkan jangkitan tersebut? Ada dua. Satu daripada luaran, ini saya rasa semua orang dah tahu. So dia kata pakai face mask dengan cara yang betul. Sebab virus corona ni dia dia airborne, maksudnya dia berjangkit melalui udara, kan? Apakah seorang tu persin ke apa ke, shum, dia pergi. Sebab tu kalau pakai mask dia tak cukup, dia kena ada sesuatu yang melindungi mata. Sebab kalau dia masuk melalui mata, masuk mata kita punya konjungtiva ni, okay, dia pun boleh menyebabkan jangkitan. Maksudnya mata, ruang hidung ataupun mulut. Sebab tu satu lagi, apabila orang tu bersin, kadang-kadang partikel tersebut kan, partikel virus tersebut tersebar dan mungkin terkena tangan. Dan ini pun penting. So hygiene tangan tu sangat-sangat penting. So sentiasa kena basuh tangan dengan deterjen yang betul. Sebab tu sekarang pergilah mana-mana kedai dah out of stock tu lah, yang ya, kita picit nak seralkan tangan tu kan. Susah nak cari sekarang kan. Okey, itu ialah dari luaran. Saya tak nak cerita luaran sebab dah ramai sangat orang sentuh dari sudut luaran ni, macam mana nak atasi jangkitan virus ni. Yang saya nak sentuh ialah dalaman. Dah sudah tentu untuk nak jaga badan kita daripada jangkitan virus dalaman ni, ialah dengan meningkatkan sistem imun, sistem pertahanan tubuh kita sendiri. Kerana kita tahu yang ramai menjadi korban, yang ramai menjadi korban di negara China tu adalah mereka yang mempunyai sistem pertahanan tubuh yang rendah, terutamanya warga senior yang berusia 65 tahun ke atas. Dan lagi teruk, bukan lagi teruk lah, dan mereka dikomplikasikan dengan mempunyai daya imun yang rendah disebabkan oleh penyakit-penyakit yang ada. Contohnya mempunyai masalah diabetes, yang kita tahu kalau orang ada diabetes ni, sistem imun dia rendah, kan? Okay, so macam mana kita nak lakukan? Okay, right. Sebenarnya saya cuba nak bagi satu kaedah yang ringkas lah. Sebab kalau tengok dalam, yalah, kalau anda baca dari sudut dan Google ke apa ke, macam-macam dia bagi nak makan ini. Tapi orang tanya saya lah, apa yang nak buat? Okay, first kali nak tingkatkan sistem tahanan tubuh kita, memang tak lari daripada gaya hidup sehat lah kan. Gaya hidup sehat tu bagi saya 5S ni. 5S ni apa? Satu, sleep. Maksudnya dapatkan tidur yang mencukupi, penting. Okay, dia mempengaruhi badan kita untuk meningkatkan sistem tahanan tubuh. Nombor dua, elakkan stres yang berterusan ataupun kawal stres anda. Kawal stres anda, penting itu. Kemudian S yang ketiga, smoking. Okay, elakkan merokok. Okay, kemudian S yang keempat, senaman.
Ini juga boleh meningkatkan sistem tanam tubuh. Bukan senaman sekali-sekala macam tu kan. Senaman secara istiqomah mampu meningkatkan sistem imun badan. Okey, insyaAllah badan kita lebih segar, lebih sihat dan boleh cegah jangkitan tersebut. Dan S yang kelima ialah sugar. Maksudnya kita harus elakkan mengambil gula. Sugar, okey, gula. So, itu basic lah saya rasa. Untuk meningkatkan sistem imun, iaitu untuk menjaga gaya hidup sihat. Tapi orang tanya juga, apa pula yang boleh makan doktor? Ada vitamin tak yang boleh makan? Semua dah macam takut, dah bimbang nanti terbabit dengan jangkitan coronavirus kan. Okay, tak apalah, saya ringkaskan sikit apa yang anda boleh makan untuk meningkatkan sistem imun tubuh badan anda. Yang penting nombor satu, of course kita tahu, ialah vitamin. Vitamin apa yang anda boleh amalkan? Boleh carilah kat farmasi tu kan. Vitamin yang baik, yang bagus untuk sistem imun ialah vitamin B. Vitamin B ni lebih kurang vitamin, dia ada B1, B3, B6, B12, macam-macam B7 apa semua kan. So mudah saja, beli B complex saja. Okay, B complex ni campuran semua jenis vitamin, itu nombor satu. Okay, biasanya dia ada dos lah, makan satu sehari cukup vitamin B. Kemudian nombor dua, vitamin C. Vitamin C ni sangat-sangat penting sebab untuk sel darah putih kita bertindak untuk mengawal jangkitan ini, dia memerlukan sangat-sangat vitamin C. So saya syorkan amalkan vitamin C 1000 mg. 1000 mg itu pun jual kat farmasi. Okey, kalau yang ada gastrik, pastikan anda makan yang esterized, so dia tak kacau perut. Kalau yang tak ada gastrik, tak ada masalah lah, sebab vitamin C ni pun dia acidic sikit dan acid ascorbic kan. So dia, kita kena jaga sikit. Okay, right. So 1000 mg vitamin C. Dan nombor 3 vitamin yang saya rasa sangat-sangat penting, terutamanya bagi mencegah jangkitan di bahagian upper respiratory tract ya, ataupun respiratory tract lah, saluran pernafasan kita kan, iaitu vitamin D, D for Denmark. Okay, D for Denmark ni kita boleh dapat free daripada matahari, tapi masalahnya kita tak terdedah daripada matahari. So ini sangat-sangat penting bagi untuk mereka yang merokok. Okay, bagi mereka yang merokok, sangat-sangat penting mendapat vitamin D tambahan dari luaran. Okay, banyak mana nak makan. Okay, right, dekat farmasi ada juga jual. Dia kena bagi orang biasa lah. Sebenarnya ada setengah yang showkan sampai 5,000 international unit. Bagi saya, 1,000 international unit. Untuk orang-orang biasa, bagi perokok, gunakan 2,000 international unit setiap hari. Okay, right. Tapi lebih elok kalau anda dah terdedah kepada cahaya matahari. Nak dapatkan vitamin D daripada cahaya matahari ni, memang dia melibatkan cahaya matahari yang antara pukul 10 pagi sampai 3 petang. Okay, bukan yang awal pagi tu. Awal pagi tu tak main. Okay, sebab dia datang daripada UVB yang akan menukarkan bahan di bawah kulit kita menjadi vitamin D. Okay, right. Dan dia perlu direct in contact. So problem kita jarang nak guna, jarang nak kenakan kulit kita pada matahari kan. Yalah, jumpa matahari kita duduk kat gedup, dan ada matahari kita pegang payung. So vitamin D ni, dia nak hasilkan vitamin D melalui kulit, harus direct contact dengan kulit. Okay, right. Tapi mudah sebab saya rasa ramai yang kerja office yang memang tak kena matahari pun, walaupun duduk dalam kereta panas terik macam tu, tapi ada glass, ada cermin kereta tu kan. Sinar UVB pun tak boleh tembus cermin tersebut untuk bertindak dengan kulit kita menghasilkan vitamin D. So saya syorkan amalkan vitamin D untuk orang biasa 1000 international unit. Untuk orang yang ada masalah diabetes ataupun untuk mereka yang merokok, 2000 international unit. Okay, right. Dan apa lagi yang boleh diamalkan? Minyak ikan. Omega 3. Omega 3 tu bagus juga diamalkan kerana dia mempunyai kesan anti-inflammatory, dan dia juga modulate kita punya sistem imun. Okay? Kapsul lah yang bulat tu kan, minyak ikan. Dua sehari. Okay? Dan kalau berpeluang, amalkan juga mineral zinc. Zinc ini pun penting untuk sistem imun badan manusia.
Satu perkara lagi yang juga penting, yang juga kadang-kadang ada dalam bentuk suplemen, ialah probiotik. Probiotik. So, probiotik ni lah kuman baik yang apabila kita makan, dia pergi kepada usus kan. Dalam usus kita ada probiotik, kadang-kadang tak cukup. Okay, probiotik ini dia memberi signal, dia mengatur selia. Ya, dia betul, modulasi ya, atur selia kita punya sistem imun, maksudnya dendritic cell kita, macrophage kita, T cell, B cell kita, yang mana dia akan mengaktifkan mereka untuk melawan virus tersebut, meningkatkan sistem imun. So probiotik boleh juga didapati daripada makanan. Makanan apa? Yogurt. Tapi pastikan yogurt yang anda makan jangan yang yogurt campur gula yang sedap tu. Yogurt sedap memang tak begitu sihat. Dia kena yogurt yang masam-masam, yang ori tu kan, yang itu bagus. Ataupun yeah, orang yang Korea tu dia makan sayur masam, tapi dia panggil kimchi dan kefir ke, jenis-jenis tentu lah ya, yeah. Probiotik, tempe kan. Okay, right. So itu dari sudut vitamin. Satu lagi perkara yang bagus untuk dia makan untuk meningkat sistem imun, of course, ialah sayuran dan buah-buahan. Sayuran apa? Okay, yang saya akan showkan ialah brokoli, kerana dia kaya dengan vitamin A, C, E dan tinggi serat dan sebagainya. Dan juga bayam. Bayam juga kaya dengan vitamin C, beta-carotin, dia mempunyai serat. Cuma syarat kalau nak makan sayur ni, masak tetapi jangan berlebihan. Sekejap aja, kan? Sekejap aja. Kalau tidak, nanti dia punya nutrien pun termasak sekali. So ini tak sihat kalau anda nak meningkatkan sistem imun. Tapi sayur dua tu sangat saya syorkan, brokoli dan juga bayam. Di samping tu ada juga bahan-bahan herba yang alhamdulillah orang Melayu kita memang makan selalu. Okay, dalam masakan kita pun ada, iaitu apa? Bawang putih, halia, lagi kunyit. So tiga ni memang dikatakan, bukan dikatakan, telah dikaji mempunyai kesan boleh meningkatkan sistem imun. Itu dari sudut makanan. Dan dari sudut phytonutrisi, macam saya katakan, daripada buah-buahan. Buah-buahan ni banyak kan, banyak dia punya zat-zat yang boleh diambil oleh kita untuk meningkatkan sistem imun. Maksudnya tapi adalah jenis buah-buahan yang tertentu. Antara yang terbaik ialah berry. Berry ni mungkin datang daripada acai berry ataupun blueberry ataupun cranberry. Kerana berry ni mengandungi apa tahu? Dia mengandungi anthocyanins yang dia boleh elakkan daripada virus, partikel virus ni dia invade sel kita. Maksudnya virus tak boleh masuk dalam sel. Ha, kan bagus tu. Dan di samping itu, anthocyanin ni juga mempunyai kesan virucidal. Maksudnya juga boleh membunuh virus secara direct. Bagus berry tu. Okay? Tapi kadang-kadang nak cari berry tu lah, kat mana lah pula kan. Okay? Right. Dan nombor dua yang saya tertarik di sini ialah buah delima. Delima pun mempunyai jenis antioksidan yang kuat, namanya puny collagen, yang mana dia juga mempunyai kesan antivirus, maksudnya virucidal, dia boleh membunuh virus dan juga boleh menghalang daripada virus tadi replicate ataupun membiak. Okey, ini pun boleh membantu untuk mereka yang ingin mencegah daripada jangkitan virus. Saya cakap jangkitan virus, saya tak cakap corona, sebab corona tu dia ada N depan. So tak ada siapa tahu lagi. N tu maksudnya baru. Kan? So baru ni memang saintis pun terpinga-pinga, masih baru nak kenal. Kan? Belum baru dating lah, orang kata macam tu lah, baru nak kenal, belum kahwin lagi. So dong tak tahu lagi sebenarnya rawatannya yang terbaik menggunakan apa. Belum ada kajian yang spesifik. Ini yang saya cakap end corona tu kan. Okay, right. Dan apa lagi yang boleh buah yang baik ialah contohnya seperti anggur. Yang mana anggur ni dia ada zat resveratrol. Okay, cuma dia tak ada pada buah, bukan buahnya, dia cuma ada pada biji anggur dan kulitnya. Okay, sikit. Problemnya kita siapa yang makan biji anggur kan. Tapi resveratrol ni memang banyak kajian sebelum-sebelum ni, dia memang sangat-sangat baik untuk meningkatkan sistem imun, yang mana dia juga mempunyai kesan untuk menghalang replikasi virus. Maksudnya virus mungkin masuk dalam badan kita tapi dia tak boleh membiak. Okay? So sebab tu
Kalau nak tingkatkan sistem imun, sayur dan buah-buahan itu sangat-sangat penting menjadi diet kita, menjadi menjadi makanan kita setiap hari. Itu wajib, kan? Okay. Dan okay, pergi ke minuman pula. Minuman apa yang juga baik untuk sistem imun? Bagi saya ialah minuman berupa seperti teh hijau. Yang mana teh hijau ni kita tahu dia ada epigallocatechin gallate, ya, sejenis antioksidan yang kuat, yang mempunyai banyak kesan yang lain, tetapi juga ada kesan yang juga positif bagi meningkatkan sistem imun badan anda. Okay. So, ringkasnya, sekali lagi saya cakapkan, kita nak cegah. So, kita ambil langkah-langkah luaran tadi. Kita dah elak pakai mask, pakai spek ke kan, ataupun basuh tangan selalu. Tapi penting juga untuk meningkatkan sistem imun. Sistem imun tu apa? Nombor satu, saya kata tadi apa? Vitamin. Vitamin apa yang boleh kita makan? Vitamin B complex, vitamin C 1000 mg sehari, vitamin D 1000 international unit untuk orang biasa, 2000 international unit untuk mereka yang ada masalah kencing manis, yang ada imun sistem yang rendah ataupun perokok. Kemudian zinc, mineral zinc, ya. Bukan zinc atap tu, mineral lah, beli kat kedai lah, kan. Beli kat farmasi. Okay, dan omega 3. Okay, minyak ikan omega 3 tu. Probiotik satu lagi. Okay. Kemudian apa lagi? Herba yang baik, iaitu kunyit, halia, apa nama, bawang putih. Kemudian of course sayur-sayuran, dan saya syorkan sayuran brokoli dan juga bayam, dan juga buah-buahan. Buah-buahan tadi saya dah katakan, berry, grapes ataupun anggur serta delima sangat-sangat baik kerana mempunyai antioksidan yang kuat, termasuklah minuman dari bentuk minuman teh hijau yang mempunyai epigallocatechin gallate, jenis antioksidan yang kuat yang boleh meningkatkan sistem imun anda. Dan insyaAllah saya harapkan, ya, dengan langkah-langkah ini serba sedikit kita dapat meningkatkan daya tahan tubuh kita supaya kita tidak tergolong dalam statistik jangkitan kuman tersebut. Tak kira lah, sama ada coronavirus ke, influenza A ke, apa-apa jenis virus lah kat luar sana, insyaAllah dia akan menyihatkan badan. Dan jangan lupa gaya hidup sehat yang saya dah tekankan tadi. Okay, right. So, sikit saya nak pesan bagi pesakit diabetes. So, kita tahu diabetes, ataupun kencing manis, rakyat Malaysia ni bukan 4 juta daripada rakyat Malaysia sekarang mempunyai masalah diabetes. So, diabetes ini salah satu masalah dia ialah dia akan menurunkan sistem imun. Okay, sebab tu penting sangat-sangat, ya, untuk meningkatkan sistem imun anda. Tahap